Any of them? Bentong. Ada yang bentong. Hai. Si hai. Di mana tu ni? Tengok. Datang ke? Kasut je. Sampai datang dia dah. Kasut nak pergi mana ni? Konsert eh? Dari. Alright. So sekarang ni hentian yang kedua di Bukit Besi. Yeah. Oh, eh. Kalau apa nak ah? Macam biasa kopi je call manjang. Datin. Datin duduk belakang. Datin duduk depan. Duduk belakang lah Datin. Tak nak dia cakap apa. A bagi, B bagi, cakap aman. Cepat dia kita tak nak. Ya. Apa ni? Dari tidur. Sampai dah, turun gara. Macam tika, yes. Salam. Hai. Eh, dah beli lain dah baju ni keluar. Yang memang saya bawa ke dalam. Boleh lah tu. Imah. Di sini juga. Kita gigit sini. Ah, dia tak nak pula. Tak boleh. Tak yalah, Basilah. Cuba. So nak pergi ke rumah homestay. Right, homestay. Kita naik X70. Yes. My father. Mama tak bagi. Okay. Homestay. Bilik dua. Bilik orang yang tunang. Dapur. That's all. Thank you. So sekarang ni kita ada dekat function.
Semua diam. Lapar. Kajol. Faham. Tu mamat tu. Tonton. Itu sahaja. Itu nak yang duduk tengok tau. Makan gunung. Balik lah. Kita nak ambil cupcakes terus kan? Haa. Kita tengok hantaran. Mari. Dulang emas. Dulang emas. Mengantuk. Antara dah settle. Esok je. Bye bye. Antara. Berapa sebab sarapan at rumah Cetika. The big day. Free. Berdebar. Baba yang gemuruh. Baba yang gemuruh, bukan anak dia yang gemuruh. Tu nak cakap apa? Iman? Tu cari nak tunang lah. Iman, AAK. Jangan main batu, jangan main batu, jangan main batu. Ari, jangan masuk mulut. Jangan, jangan. Ada, ada, ada. Terima kasih. Mia! Eh, tepi. Air, air. Air, air. Dan dia tak boleh sampai. Dan dia tak boleh sampai.
tapi dulu saya mengucapkan terima kasih kepada keluarga sudi menerima kedatangan kami yang ramai ini daripada Kuala Lumpur. Dan tugas sebenarnya menyempurnakan hajat anak saya Muhammad Syazmi bin Rosli, kerja dekat Kementerian Kesihatan Kuala Lumpur, untuk menyenang dan tak boleh mengisi yang sekali anak pada kita adalah Syahirah. Kau jadi tu kan ada orang.
Nak duduk boleh, duduk sebelah ni. Haa, duduk sebelah. Haa, duduk sebelah. Video ni.